Good job. Alright, okay. So, untuk hari ni kita akan masuk topik 3, okay? Which is thermochemistry. Okay, kenapa teacher skip? Okay, sebabnya kalau boleh chapter 2 tu teacher rasa nak mengajar bila awak dah balik. Okay, kalau ada rezeki bawa balik tahun ni. So, tapi kalau tak ada rezeki, after chapter 3 habis ni baru kita akan patah balik ke chapter 2 lah. Okay? Sebab dia lagi best untuk ajar face to face lah untuk topik carbon compound ni sebab dia banyak melibatkan lukisan je. Alright, okay. So are you ready? Yes, teacher. Yes, teacher. Okay. Ready, teacher. Ready eh? Alright, so untuk hari ini, okay, untuk thermochemistry, okay, kalau awak belik buku teks awak tu, okay, buku teks awak tu kita ada 3.1, heat change in reaction, okay, 3.1, lepas tu kita ada 3.2, lepas tu kita ada 3.2 ni dia banyak sikit lah, dia panjang sikit sebab dia heat of reaction, so ada beberapa tindak balas. Dan last kali adalah application of exothermic and endothermic reaction in daily life. So rasanya tiga subtopik je, dia tak sepanjang redox yang tak habis-habis tu lah. Okay, so untuk hari ni, okay, untuk hari ni teacher hanya akan ajar untuk 3.1 sahaja. Okay, heat change in reaction. Okay, heat change maksudnya perubahan haba dalam tindak balas. Okay, so sebenarnya bila kita sebut pasal termo apa yang awak tahu? Termo apa? Termometer. Termometer lagi? Apa lagi? Termos. Termos, ha, lagi? Apa lagi? Ada kaitan dengan termo. Bila sebut termo, termo tu awak bayangkan apa? Haba. Haba. Alright. So sebenarnya actually untuk chapter 3 ni kita memang akan belajar pasal haba. Okay, sebab haba apa? Haba perubahan haba. Okay, sebab setiap dalam tindak balas kimia yang berlaku, dia mesti ada perubahan haba. Sama ada haba tu diserap ataupun haba tu dibebaskan ataupun kehilangan haba ataupun penyerapan haba, dia mesti ada kaitan dengan haba. So actually sebenarnya untuk chapter 3 ni, kita memang akan bercerita totally is about haba. Okay, heat loss ke, heat absorb ke, semua heat. So sebab tu kita panggil thermochemistry. Kalau dalam bahasa Melayu pun termo juga, termokimia. Alright, okay. So the first thing, kita akan berkenalan dulu. Okay, so macam teacher kata tadi lah, what is thermochemistry? Dia sebenarnya adalah perubahan tenaga haba. Okay, tenaga haba masa bila? Okay, 3.1, kita pergi pada heat change in reaction. Maksudnya, semasa berlaku tindak balas. Maksudnya, awak dah belajar dah tindak balas kimia ni banyak. Okay, kadang-kadang awak buat eksperimen, kenapa bekas tu rasa panas? Kenapa bekas tu rasa sejuk? Kenapa keluar asap? Itu semua ada kaitan dengan thermochemistry. So kadang-kadang kita campur garam kan, garam dengan air, tiba-tiba je panas je bekas tu. Kenapa? Alright. Okay, law of conservation of energy. Okay, ni tambahan lah untuk awak. Okay, energy dia tak boleh created or destroyed. Dia hanya boleh dipindahkan daripada satu
bentuk kepada bentuk yang lain. Okay, but the total amount of energy akan remain constant. Maksudnya katalah kalau dia berubah bentuk daripada tenaga ni pergi tenaga kinetik pergi kepada tenaga apa? Tenaga keupayaan. Okay, so dia berubah bentuk tapi dia punya jumlah tenaga masih sama. Sebab apa? Sebab kita tidak boleh mencipta ataupun memusnahkan energy. Alright. Okay, so there are many different forms of energy. Okay, so ini adalah contoh-contoh energy lah. Okay, kita ada chemical energy, heat energy, sound energy, electrical energy, light energy, nuclear energy. Itu semua adalah contoh-contoh tenaga. The energy changes that occur in most chemical reaction involve chemical and heat energy. Okay, involve chemical energy dan juga heat energy. Maksudnya dalam tindak balas kimia, okay, dalam tindak balas kimia yang terlibat dalam perubahan haba ke perubahan tenaga ni sebenarnya banyaknya pada tenaga kimia dan tenaga haba. Okay, so chemical energy. Okay, so chemical energy tu apa? Chemical energy tu dia disimpan dalam ikatan kimia. Okay, during a chemical reaction, semasa berlaku ni tindak balas kimia, okay, chemical bonds of the reactants are broken. Reactant adalah bahan, bahan apa? Reactant apa? Bahan apa? Bahan tindak balas. Bahan tindak balas, okay, maksudnya ikatan kimia semasa chemical reaction, okay, during a chemical reaction, ikatan kimia, okay, ikatan kimia dalam bahan tindak balas tu akan broken. Okay, kenapa dia broken? Okay, contohnya kita ada A dengan B. Okay, produk dia, okay, kenapa? Dia akan pecahkan dulu ni. Okay, tu chemical bond lah. Sebab new bond in the products are formed. Contohnya dia react dengan C dengan D. So produk dia adalah AC plus BD. Contoh. Okay, so maksudnya dia broken dekat reactant. New bond akan form dekat produk. Okay, itu contoh chemical energy. Okay, heat energy pula. Okay, heat energy is absorbed. Untuk broke. Okay, untuk pecahkan satu ikatan tu, untuk memisahkan satu ikatan tu, to break the bond, pastilah dia kena absorb heat energy. Okay, sebab kalau macam awak nak putuskan sesuatu ikatan, okay, pastikanlah awak perlukan tenaga. Okay, so kat sini kita perlukan tenaga haba. Okay, and then heat energy is released during bond formation. Ni konsep yang awak kena ingatlah. Okay, kalau break, absorb. Kalau form, release. Okay, absorb, break, release, form. So pandai-pandai lah awak ingat. Okay, energy that is released or absorbed is in the form of, maksudnya energy that is released or absorbed. Okay, energy apa tadi? Energy, heat, energy. The energy change. The difference between the energy of reaction in a chemical reaction is called heat of reaction. Okay, kenapa? Sebab apa? The energy change, perubahan tenaga tu, okay, perubahan tenaga antara reactant dengan produk tu, kita panggil dia sebagai heat of reaction. Okay, dia berubah. Maksudnya, apa beza, berapa banyak tenaga? Contohnya kalau reactant, tenaga dia ada berapa? Produk, tenaga dia ada berapa? So, perubahan tu, itu yang kita panggil heat of reaction dan simbol dia adalah delta H. Okay, simbol. Ni simbol. Delta H. Right, setakat ni okay? Okay, teacher. Masih okay, teacher. Ada soalan tak? Tak ada, eh? Tak ada kot. Okay, heat of reaction. Okay, so kita tengok pada heat of reaction. Okay, heat of reaction ni maksudnya haba tindak balas. Okay, haba tindak balas.
Simbol dia delta H. Haba tindak balas. Tindak balas ni banyaklah. Tindak balas apa? Nanti kita akan tengok one by one tindak balas apa. Okay, contohnya tindak balas neutralization ke, tindak balas combustion ke, tu semua tindak balas lah. Okay, so apa itu haba tindak balas? Dia adalah energy change. Okay, bila sebut change, perubahan mesti ada beza antara apa dengan apa. So antara apa dengan apa mestilah antara reactant dengan apa? Product. Dia is equal, heat of reaction is equal to difference between the energy content of the product and the reactant. Okay, so delta H ni sebenarnya adalah perubahan. Ni H ni haba. Haba product. Okay, dengan haba reactant. Okay, difference. Difference perubahan lah. Okay, is the energy change when one mole of reactant react? Okay, atau one mole of product is formed. Okay. Alright, okay. So, yang ni awak boleh tengok dekat page 116. Okay, kita ada exothermic reaction. Okay, dan endothermic reaction. Okay, tindak balas exo, tindak balas endo. Okay, so macam mana awak nak ingat? Okay, kalau exo, okay, ni salah ni, bukan page 182, yang ni page 116. Okay, so kalau exo, exo bermaksud EX, exit. Okay, bermaksud exit. Apa yang exit? Haba. Haba is release. Okay, so exothermic reaction, what is the definition? Dia adalah chemical reaction. Okay, that give out heat to surrounding. Okay, maksudnya dia akan membebaskan haba. Give out tu, release lah. Give out heat to surrounding. Okay, maksudnya surrounding. Apa akan jadi dekat surrounding? Okay, temperature akan bertambah. Okay, so surrounding tu apa? Okay, surrounding tu adalah selain daripada bahan tindak balas yang reaktan dengan produk ni. Okay, bermaksud, okay, the surrounding are, okay, reaction container, maksudnya bekas tu, okay, the solvent in which the chemical dissolve, the laboratory room and anything else other than reaktan dan produk. Bermaksud, bila kita buat sesuatu tindak balas dan bekas tu, bekas ataupun container yang kita letak solution yang kita buat tindak balas tu berasa panas. Okay, so bekas tu is considered as, what? Surrounding kan? Maksudnya tindak balas tu exo ke endo? Exo. Okay, sama juga kan teacher kata surrounding tu adalah benda yang selain daripada bahan tindak balas. Bermaksud termometer pun adalah surrounding. Yes. Ha. So bila letak termometer, temperature of the surrounding tu akan increase. Okay, the reaction container become hot. So itu adalah exothermic. Okay. Okay. Alright, next. Okay, so exothermic reaction, the quantity of heat energy absorbed. Okay, exo. Exo ni tadi kita kata dia adalah heat release kan. So kita dah tahu dah konsep dia, kalau broken bond, heat is absorbed, betul? Kalau form, bond is formed, heat is release. Okay, so sekarang dia kata exothermic reaction, the quantity of heat energy absorbed for bond breaking in the reactant is lower. Okay, dia lower daripada heat energy released from the formation of bond in the product. Maksudnya, dekat product, dia punya heat release lebih tinggi berbanding dekat reactant yang dia absorb untuk bond breaking. Okay, so sekarang energi mana lagi tinggi? Energi dekat reactant ke dekat produk? Teacher, lagi sekali teacher. Okay, so sekarang kan teacher dah kata tadi, kalau kita ada reactant dengan produk, kan? So dekat reactant, kita akan pecahkan dulu ikatan, betul?
Betul tak? Betul. Okay, broken. Okay, kalau broken, dia mesti? Heat mesti? Broken. Absorb. Yes, okay. So, kalau dekat produk, baru dia akan form bond baru, new bond. Okay, formation of bond. So, nak form bond, absorb ke release? Release. Okay. So sekarang cerita dia dekat exothermic ni, dia punya haba dia dekat yang the quantity of heat energy absorbed dekat bond breaking ni, ini kan dekat reactant. Dia kata lower. Maksudnya ni yang absorb ni, nilai dekat sini, nilai haba dekat sini, haba dekat reactant ni lebih. Lebih apa? Lagi sikit. Okay, lagi sikit daripada haba yang kita tak simpul. Dibebaskan. Daripada haba yang dibebaskan semasa nak membentuk bond yang baru dekat produk. Okay. So sekarang dia kata weak bonds are broken and strong bond are formed. So maksudnya energy content dekat produk lagi product is lower than energy content of reactant. Ya ke? Macam terbalik je. Energy content of the product. Sekejap eh. The quantity of heat energy absorbed for bond breaking in the reactant. Faham tak? So maksudnya, rasanya lagi tu macam terbalik ni. Process is surrounding. Kalau exothermic, betul tak? Maksudnya, tenaga yang lebih tinggi adalah heat release. Betul? Betul tak? Energy content of the product is low. Sebab kat sini dia dah kata, dia dah cakap the quantity of heat energy absorbed for bond breaking dekat reactant is lower, okay, is lower than heat energy released from the formation of bond in the product. Maksudnya, so sekarang ni energy content of the product sebenarnya is what? Higher lah. Okay, is higher than energy content of the reactant. Okay, so delta okay. H, tu kan? Tapi bukan kalau dah release tu dia dah hilang energi ke teacher? Bukan dia hilang releasekan energi. Maksud dia kan macam tahu energi yang berapa banyak energi yang hilang. Macam tu. Okay, maksudnya total energy loss is higher than total energy. Dah pening, teacher pun pening dah. Total energy loss is higher than total energy absorbed. Macam tu. Okay. Maksudnya berapa banyak energy? Berapa banyak energy yang dibebaskan? So katalah, dia kata kat sini. Sekejap, man. Cuba awak tengok dekat buku teks. Page 116. Sekejap. Di sini saya tengok dekat page 119. During the chemical reaction, the chemical bonds in the reactant are broken and new bonds are formed. In exothermic reaction, heat energy release during the formation of bond in the product is greater than the heat energy absorbed to break the bond. Faham tak? So yang inilah yang salah, betul lah. Sini. Betul. Dia kalau awak tengok dekat page 119, senang tengok heat energy is released during the formation of the bond. Tinggi. To break the bond. Okay, yang ini adalah exo. Pelik juga. Kalau awak tengok dekat page 119, dia kata in exothermic reaction, heat energy release, okay, during the formation
of bond, during the formation of bond, if the product is greater than the heat energy absorbed to break the bond in the reactant. Maksudnya, energy dekat produk lagi tinggi. Betul? Betul lah kan? Tak tak, teacher kita tengah tengok energy level diagram ni. So, dia adalah tindak balas. Energy level diagram for exothermic. Sekejap eh. Bond absorb, bond breaking. Dia pening dah teacher ni. So betul lah energy content of the product. Kejap. Okay, faham. So maksudnya sekarang, the quantity of heat energy absorbed for bond breaking in the reactant is lower than the heat energy released from the formation of bond in the product. Maksudnya dekat sini, yang lagi rendah adalah bila dia punya kuantiti haba daripada bond breaking dengan bond formation lagi tinggi, so kita consider dia sebagai exothermic. Tapi sekiranya kalau dia punya bond breaking dia yang dia absorb ni lagi tinggi daripada bond formation, so kita consider dia sebagai endothermic. Ha, tu konsep dia. Faham ke tak faham? Okay, yang ini, lower energy content of the product is lower than energy content of reactant. Energy content. Okay, yang ini ada kena, ini adalah untuk exothermic. Okay, yang ini kita cerita nanti. So sekarang konsep dia awak faham, sekiranya, okay, kalau dalam bond breaking, maksudnya haba lebih tinggi dekat product, bermaksud dia consider sebagai exothermic reaction. Tapi kalau dia punya haba dia tinggi dekat reactant, okay, maksudnya haba yang dia absorb tu lagi tinggi, so dia consider sebagai endothermic reaction. Okay, ha, tu konsep dia. Okay, senang cerita ingat macam ni je. EX is exit. Okay, so apa yang exit? Apa yang exit? Heat exit. Maksudnya heat release. Kalau endo, maksudnya heat absorb. Okay, heat absorb. Kalau heat release to surrounding, okay, heat absorb pun from surrounding. Alright. Okay, heat is released and is transferred from the reactant to surrounding. Okay. The reaction mesti and the container become hot. Okay, temperature akan naik. Okay, ni teacher dah cerita. Okay, chemical energy akan bertukar menjadi heat energy. Okay, sebab dia dah makin panas. Alright, okay. So, kita tengok energy level diagram. Okay, energy level diagram. Untuk kita tengok, okay, tindak balas antara exo, macam apa beza exo dengan endo. Okay, so energy level diagram ni sebenarnya dia tunjukkan energy content level untuk reactant dan juga untuk produk sebenarnya. Okay, so yang ini page 118. Ni buku teks lama ni. Okay, so yang ini adalah untuk exothermic. Okay, exothermic ni level energy yo. Level energy. Okay, reactant dengan product. Okay, so kalau kita nak tahu dia punya delta H is H of reactant. Okay, tolak dengan H of product. So nanti dia akan dapat nilai dia negatif. Nilai dia negatif kat belakang. Kenapa? Sebab product, okay. Product reactant. Terbalik. Sorry. Product reactant.
Okay, tengok dekat page 117. Okay, so produk dia dekat sini. Contohnya kat sini nilai dia adalah 30. Okay, so reactant dekat sini 50. So what will happen? Okay, bila awak nak tahu sama ada tindak balas tu exothermic ataupun endothermic, okay, dia mesti ada tanda negatif dekat delta H dia. Okay, so dia sebenarnya negatif ni bukan semata dia bukan nilai. Dia adalah menunjukkan yang dia adalah exothermic reaction. So nak tulis apa dekat sini? Okay, awak boleh tulis. Okay, kalau tengok dekat contoh pihak 18, dia tulis chemical formula. Maksudnya kat sini reactant, dia tulis Mg plus H2SO4. Product dia MgSO4 plus H2. Okay, tapi awak boleh buat juga dia punya ionic equation pun boleh. So dekat sini boleh tulis chemical formula ataupun ionic formula. Okay, untuk energy level diagram, dia tak ada ni tau. Dia hanya level, dia kalau nak awak nak lukis je, dia hanya ada part CY, labelkan energy, macam tu je. Okay, lepas tu kalau dia exo, bentuk dia akan ke bawah. Okay, kalau dia endo, dia akan naik ke atas. Ini reactant, ini reactant, ini product, ini product. So dekat sini adalah nilai delta H sama dengan berapa? Okay, berapa? Iaitu unit kilojoule per mol. Kilojoule per mol. Okay, macam cara dia tulis tu lah. Soalan kalau keluarlah energy level diagram ni memang senang gila nak score. Sebabnya just macam keluarkan daripada equation tu, tukarkan dia kepada energy level diagram. Okay. So sekiranya delta H dia adalah negatif, so dia adalah exothermic reaction. The energy of the product, okay, energy product tu berada di bawah daripada reactant. Okay, dia di bawah pada reactant, sebab tu bentuk dia ke bawah. Kalau endothermic, bentuk dia ke atas macam ni. Alright. Okay, ni contoh dia. Okay, cara awak nak buat ni. Perlu ke tulis state? Kalau dalam exam dia bagi benda ni, awak tulis. Kalau dia tak bagi, tak payah tulis pun tak apa. Okay. So combustion of carbon is an exothermic reaction. Okay, apa maksud tindak balas ni? Apa maksud dia punya contoh ni? Bermaksud, okay, apabila one mole of carbon, okay, one mole of carbon react with one mole of oxygen, dia akan form one mole of, ni salah ni, sebenarnya dia dua carbon CO2. One mole of carbon dioxide give out, okay, apabila satu mole carbon dioxide dihasilkan, dia akan membebaskan sebanyak 400 kilojoule haba. Bukan maksud negatif 400, bukan. Negatif ni kan teacher kata dia hanyalah simbol. Simbol menandakan dia adalah tindak balas exothermic. Okay, so cara awak nak faham apa maksud 400 kilojoule per mol ni, maksudnya apabila satu mol carbon dioxide terbentuk ni mol, dia akan membebaskan haba sebanyak 400 kilojoule. Itu kalau satu mol. Sebab tu kilojoule per mol. Okey, katalah kalau ada 5 carbon dioxide yang terbentuk, so berapa haba yang terhasil? Berapa? 2000. 2000, serius ah? 20,000. 20,000, kau darab pun tak betul. Kalau 1 sama dengan 4. Okay, maksudnya 1 mol akan bebaskan haba sebanyak 400 kilojoule. So kalau 5 mol, berapa? Itu maksud dia. Okay, bukan maksudnya dia membebaskan sebanyak negatif 400. Tidak. Okay, sebab ibu teacher kata negatif ni adalah simbol menandakan dia membebaskan haba sahaja. Okay. Alright. Okay. Ada soalan? Okay. Sekejap kita tengok awak punya handout ni. Okay. So ini adalah
Ni handout awak. Okay. So what is thermochemistry? Dia adalah study of change in heat energy which take place during chemical reaction. Study of change in heat energy. Okay, heat energy. Okay. So ni write down the type of reaction. Tak nak tunjuk ni dulu. Okay, mana student copy? Where is the student copy? Okay. Ni. Type of reaction. Jawab ni kejap. Sampai nombor 8, tak ada kertas apa, tak ada, tak print handout pun tak apa. Tulis je dekat kertas. Nombor 1 apa? Exo ke? Nombor 2 endo. Nombor 3 apa? Cepat. 2 minit. Sekejap ni. Okay dah. Alright, so the first one, a chemical reaction that give out heat to surrounding, that is exo, absorb, endo. Temperature of reaction increase, exo. Okay, so of course lah temperature of reaction decrease. Dia terbalik je exo dengan endo. Okay, energy required to form bonds of the product are higher. Okay, then the energy required to break the bonds, kita panggil exo. Energy required to form bonds of the product are lower. Okay, daripada energy required to break the reactants, kita panggil endo. Total energy content of the product is lower, bawah, ke bawah, exo. Okay, total energy content of the product is higher, kita panggil dia endo. Okay, so type of reaction ada dua je. Okay, exothermic dan endothermic. Okay, so reaction tu reaction apa? Baru kita akan spesifik tindak balas tu neutralisation. Neutralisation tu exo ke endo? Apa? Temperature increase tu bukan temperature surrounding tu ke yang increase? Reaction tu bukan yang kita tu. Temperature of reaction increase. Awak check temperature guna apa? Thermometer. Termometer tu adalah? Itu adalah? Termometer apa? Surrounding. Surrounding lah. Maksudnya bila temperature of reaction increase, so maksudnya dia membebaskan haba tu surrounding. Faham tak? So dia refer pada surrounding. Temperature kita check guna termometer. Termometer is surrounding. So kalau kita check suhu and then the temperature is drop, bermaksud
Maksudnya apa? Dia bukan release, dia absorb. Kenapa? Sebab dia absorb haba daripada surrounding. Sebab termometer tu kita anggap dia sebagai surrounding. Okay? Boleh? Okay, next. Okay. Okay, ni adalah perbezaan energy level diagram antara endothermic dan exothermic. Okay, ni beza dia. Comparison between. Okay, comparison between total energy content of reactant and product. Total energy content of the product. Product is lower. Ni teacher dah bagi jawapan ni. Okay, siapa yang ada apa? Ada handout boleh gariskan jawapan yang betul. Okay, ada soalan tak kat sini? Faham ke tak faham? Anything? Faham? So ingat kalau nak lukis energy level diagram, dia punya axis ada satu je, which is y axis, and then awak kena tulis energy. Okay, delta H sama dengan negatif simbol adalah untuk exo, positif simbol adalah untuk product. Untuk endo. Terbalik ke? Ke betul? Terbalik. Ini terbalik kat sini. Ni terbalik ni. Ni sepatutnya exo. Ni endo. Tengok sekejap kalau teacher's copy dia. Teacher's copy dia. Sama je. Terbalik sepatutnya yang chemical reaction that release adalah endo, exo. Okay, dan yang absorb adalah endo. Okay, so ni tak ada apalah, awak dah tahu dah, dia dah terbalik kat sini. Okay. This is example of exothermic reaction. Okay, yang ini ada teacher bagi dekat mana tadi? Ni. Okay, ini adalah contoh exothermic reaction. Okay, so siapa yang tak ada handout, salin sekejap ni. Siapa yang ada dia boleh terus isi. Siapa tak ada salin. Kenapa? Sebab awak kena tahu tindak balas apa yang exo, tindak balas apa yang endo. So ini semua adalah exothermic reaction. Okay. So bermaksud dia membebaskan haba. Okay. Salin kejap.
Okay, that is example of exothermic neutralization. Okay, tindak balas antara asid dengan metal, asid dengan metal carbonate, okay, combustion, respiration dan juga Haber process. Okay, penghasilan amonia. Okay, ni lagi. Sebenarnya exothermic banyak lah. Okay, so ni contoh yang kedua. Okay, gas to liquid, okay, condensation, freezing, sublimation. Kalau awak nak tahu sebenarnya kan, dia macam kena tahu dia akan bagi delta H dia berapa. So, tengok je. Kalau simbol dia negatif, mesti dia exo. Okay, kalau dia simbol positif, mesti dia endo. Okay, kalau endo ni, nanti kita tengok endo pula eh. Okay, ni endo. Endo macam teacher kata lah, dia terbalik je dengan exo. Okay, and then dia absorb heat from surrounding dan temperature akan drop. Okay, so dia akan rasa sejuk lah. Container tu akan bila kita campurkan bahan dia, bahan tindak balas tu, dia akan rasa sejuk kat container tu sebab dia absorb heat. So dia terbalik je sebenarnya. Okay, energy, if kenapa dia endo? Because the quantity of heat energy absorb lagi tinggi daripada energy release. That's why kita panggil dia endo. Okay, strong bonds are broken. Okay, and weak bond are formed. Okay, energy content of the product is greater than energy content of reactant. So, dia punya delta H mesti sign positive. Okay, heat is absorbed and is transferred to the reactant from the surrounding. Okay, dia akan rasa sejuk, temperature akan down. Sama juga, dia terbaliklah kalau macam kalau exo. Chemical energy akan bertukar menjadi heat energy. Okay, kalau yang ini, heat energy akan converted to chemical energy. So, energy level diagram dia pun terbalik je. Okay, dia produk dia lebih tinggi daripada reactant. Alright, the energy content of the product is higher than the energy content of the reactant. So, delta H dia adalah given positive sign. Okay, apa maksud kilojoule per mol? Macam teacher katalah, okay, bermaksud sekiranya carbon sulfide ni, okay, satu mol carbon sulfide yang terhasil, dia akan menyerap 100 kilojoule haba. Ha, okay, dia akan, sekiranya satu mol, dia kan dikata heat change apabila one mol of reactant is react ataupun one mol of product is form. So, kalau kita kata kat sini, kalau kita ambil produk, maksudnya bila satu mol produk terbentuk, 100 kilojoule haba akan diserap. Macam tu. Okay. One mol of carbon dan sulfide has a higher energy than one mol of carbon, two mol of sulfur. Okay. So yang ni tak ada apalah. 100 kilojoule is required to form one mol of carbon dan sulfide from one mol of carbon and two mol of sulfur. Kenapa? Sebab dia bila balance kan, dia dapat dua kat sini. Okay. Dia ratio. Okay. Yes, ada soalan? Ada soalan ke? Tak ada? Tak ada kot teacher. Okay, so ini adalah contoh-contoh endothermic reaction. Okay, so endothermic ni kan kalau awak nampak dia ada kaitan dengan ammonium salt. Okay, ammonium salt ni macam ni, ammonium salt macam ammonium nitrate. Selalunya soalan dia akan keluar yang ni lah. Untuk contoh, sebab banyak awak belajar macam heat, nanti kita akan masuk 3.2 nanti kan. Dia macam banyak apa ni, banyak exo. Maksudnya heat of reaction yang kita akan belajar nanti ada precipitation, displacement, neutralization dan combustion. Empat-empat ni semua exo. Okay, kita tak belajar satu pun endo, tetapi macam teacher kata, kita tak boleh pegang sampai bila-bila. Oh, kalau neutralization tu, displacement tu mesti exo. Kalau precipitation mesti exo. Sebab apa? Sebab bila kita pegang macam tu, tiba-tiba soalan tu dia dah bagi data. Data tu adalah data tindak balas precipitation contoh. Lepas tu data tu, bila data tu dia bagi haba, temperature tu macam drop. Bila temperature drop, dia adalah endothermic.
tapi awak dah pegang yang mengatakan precipitation mesti exo. So, bila dia tanya soalan, tanya tindak balas exo ke endo, awak akan jawab exo. Sedangkan daripada data yang dia bagi, tindak balas tu sebenarnya adalah endotermik. Boleh berlaku macam tu dan pernah berlaku eh. So ramai gila student yang macam confused. Sebab dia dah belajar precipitation tu exo. Tiba-tiba bila keluar exam, soalan bagi data, precipitation tu jadi endo. So maksudnya benda tu boleh jadi sebenarnya. Okay, so apa-apa tengok pada data yang diberikan. Kalau diberilah. Okay, so jangan pegang kata confirm mesti precipitation, neutralization mesti exo. Tak boleh. Okay, sebab bila ada data yang dibagi, apa-apa pun boleh jadi. So kena stick off data yang dibagi. Sebab lepas ni kita akan tengok calculation pula. Okay, calculation nanti masa 3.2 pastikan awak ada calculator bersama dengan awak. Okay, ada calculator bersama dengan awak supaya nak senang kira. Sebab nanti kita akan buat calculation. Bila dah masuk 3.2, kita akan ada calculation. Okay. Aku tersi dengan suara teacher sendiri. Alright, okay. So, ini adalah contoh-contoh untuk endothermic reaction. Okay. Sekejap exercise nanti dulu. Okay, so ini summarize je lah. Okay, type of reaction ada dua. Exothermic, endothermic. Exo, energy absorbed for bond breaking. Okay. Dan energy release from bond formation. Okay, yang ini yang teacher explain tadilah. Okay, sign of delta H, exo mesti negatif, endo mesti positif. Ingat eh, bermaksud kalau soalan awak tak buat tanya negatif dan positif, dia considered wrong. Sama juga macam hari tu, pengiraan hari tu dalam exam. Okay, untuk pengetahuan awak, memanglah kita guna Microsoft Form. Okay, tapi bila ada soalan subjektif tu, cikgu-cikgu akan review satu-satu. Okay, so kalau awak buat jawapan awak sebenarnya jawapannya positif 1.1, awak tak buat positif tu, so dia considered wrong. Okay, so kena ada. Walaupun kita tahu kalau tak positif tu mesti kena ada. Tapi kalau macam ni, wajib ada. Sebab dia hanyalah simbol. Bila tak ada, salah lah. Sebab dia bukan nilai. Dia adalah simbol yang mengatakan tindak balas tu adalah exothermic. Dan dia adalah tindak balas positif, dia adalah endothermic. Okay, so yang ini dah cerita dah dekat page 119 tu, dah cakap dah kalau bond breaking mesti bond akan break dulu. Okay, mesti broken, nak membentuk ikatan baru mesti kena pecahkan dulu ikatan sedia ada. Okay, untuk pecahkan ikatan broken mesti absorb energy. Okay, kalau form a new bond will release. Okay, forming a new bond mesti release energy. Okay, a positive sign means the energy is absorbed. Negative signs, H means the energy is released. Ni exo dengan endo lah. Okay. Alright, setakat ni ada masalah. Ada tak? Nak tanya, tanyalah cepat. Tak ada kot teacher. Okay lagi. Semua tak ada, semua tak ada. Lepas tu exam kau cloud semua kan. Ha. Lagilah yang tak pernah bercakap, tak pernah apa? Tak pernah bersuara, diam, langsung. Ya, tidak, tidak pun tidak. Tahu tak awak kena ni, kena. Kalau awak okey untuk belajar sendiri, I don't mind. Okay, tapi ini dengan exam yang macam teacher rasa soalan tu kan. Soalan yang hari tu, yang redox tu. Korang tak perasan ke soalan tu banyak sama je dengan soalan quiz je? Ha? Maksudnya duk ulang balik soalan yang sama. Ya ke tak ya? Ada je, ada. Ada kan? Ada sekali dua je. Banyak juga sebenarnya. Banyak juga. Ada banyak juga yang tercinta tak soalan yang ni. Tapi berapa ramai je yang tanya balik. Teacher ada tak soalan, ada tak jawapan yang, ada tak jawapan untuk quiz hari tu? Kau tanya soal jawapan apa? Kau tanya jawapan apa? Jawapan latihan kan? Latihan pun ada juga. Ada juga beberapa. Kan? So kalau kau buat semua, memang kau boleh score lah sebenarnya cerita dia sekarang ni. Tapi kau dah sebab kau fail sebab apa? Sebab ada effort lah. Sebab tu je kata, kau kena duduk kat rumah tu, belajar sendiri, kena ada inisiatif sendiri. Sebab kau kat sekolah, kau bolehlah bertukar tangga dekat jawatan sains tu, nak pergi hegi-hegi datang buat buku, nak belajar, teacher layan. Kat sini kau macam mana? Berapa ramai je yang PM teacher nak tanya soalan ke apa?
Nan Hara. Adalah satu dua orang daripada 50 orang. Awak tahu tak, kalau kau tak ada masalah untuk dengan apa nama dia, dengan internet connection, okay, boleh je scroll IG, scroll FB, scroll Twitter. Maksudnya kau tak ada masalah untuk tengok balik revision. Okay, maksudnya revise balik lecture. Berapa ramai je yang tengok balik lecture? Okay, berapa ramai je yang nak, kenapa teacher mesti record? Kan bagus kalau kita payah record pun, sebab kau bukannya tengok balik pun kalau kau tak faham. Kalau tak nampak video teacher pun tak kisah pun. Kau search je kat YouTube tu, Thermochemistry, berlambak cikgu ajar. Kau lah rasa tak serasi dengan teacher, banyak lagi cikgu boleh, kau boleh hadap, tahu tak? Maksudnya kalau nak seribu daya, maksudnya katalah macam hari ni punya lecture, macam tak berapa nak clear lah. Search lah dekat YouTube tu. Okay, tengok Thermochemistry, berlambak cikgu bagi lecture pasal Thermochemistry. Pernah tak awak search? Pernah tak? Pernah tak ada effort nak tengok cikgu lain tu mengajar macam mana? Maksudnya macam okay, dah tengok yang tu baru lagi faham. That doesn't matter pun. Maksudnya tak kisahlah kau tengok cikgu apa pun, yang penting kau faham. Tu je. So tu cikgu kata, kadang-kadang kita kena tengok positive side of the PDPR ni. Okay, sebab kalau kita sentiasa tengok ke arah keburukan, contoh tak bolehlah belajar online, tak faham, tak depan-depan, tak face to face, tak boleh nak fokus, tak boleh nak bagi komitmen, tak boleh nak ni, tak boleh tu, sampai bila awak nak bagi alasan macam ni? Sebab kita tak tahu berapa lama lagi kita nak ber-PDPR ni. Berapa lama lagi kita nak hadap benda ni, kita tak tahu. So nak tak nak, okay, whether you like it or not, you have to face it. So bila nak face tu lah yang awak kena belajar untuk cari the positive side. Which is the positive side, kau ada banyak sumber untuk kau tengok dan kau belajar dan kau study balik. So sepatutnya boleh score, tahu tak? Tapi sebab apa? Sebabnya masa kau habis kat mana? Kat mana? Kat TV, dekat game, dekat tidur. So sampai bila? Sampai bila? Awak akan rasa hidup awak ni tak produktif. So nanti kan start lah, nanti balik kan kejap lagi kan, kemurungan lah, apa benda lah, ni lah, stres lah ni. So masing-masing ada komitmen masing-masing. Okay, teacher faham. Okay, awak ada komitmen awak masing-masing. Ada yang mesti kena jaga adik, kena jaga, kena masak, kena ni, kena tu. Pandai-pandailah bagi masa, sebab kena ingat tanggungjawab utama awak adalah belajar. So kena pandailah, maksudnya kalau macam tak boleh nak fokus siang, sebab siang macam nak kena adik, nak kena ni. Dah. Tak apa. Okay, so settlekan kerja awak malam. Maksudnya you have to sacrifice your time. Tak semestinya kau kena tidur macam baby. Oh, pukul 10 dah kena tidur. Memang tak lah kan. Kena ni. Sacrifice lah sebab kau ada dekat rumah. Rumah tu adalah tempat yang paling selesa untuk kau sekarang ni. So kena belajar macam tu lah. So ni kena macam okay, tak boleh nak settlekan kerja tu siang. Okay, malam. Okay, kena macam ni tau. Okay, hari ni belajar apa. Okay, so malam kena tengok balik. Faham ke tak faham? Tolonglah. Okay, awak dah form 5 tau tak? So macam awak ni macam cikgu tak boleh capai. Maksudnya tak boleh nak pergi dekat dekat engkau dengan keadaan yang sekarang ni. So awak kena ada usaha tu dan motivasi. Tak bolehlah nak macam this is not the time for you untuk apa? Tak ada mood lah. Tak boleh nak belajar, lantaklah nak jadi apa. Masa depan kau kot. Bukan masa depan cikgu, bukan masa depan parents. Tahu tak? So please, sampai bila nak macam belajar online pun kau macam gitu juga. Belajar depan-depan pun markah kau macam tu juga. Sama je. Sebab apa? Kalau yang macam gitu cara dia, sebabkan diri sendirilah. So please lah, teacher macam tak tahu nak cakap apa dah. Sebab teacher agak kecewa jugalah dengan awak punya result sebab masih ada lagi yang fail. Okay, markah yang macam malah nak tanya markah kat sini pula. Ada je ni markah kat sini ni. Ni kat markah kat sini. Sebab apa? Sebab ni nanti kan malas nak cek pasal. So tolonglah. Okay. So tak tahu dah macam mana. What kind of moral support you want? You ada counselor. Benda-benda semua cikgu ni semua jauh. Tapi tak ada masalah pun you nak apa? You nak contact. Nak try to nak consult ke nak apa.
So please lah. Okay, benda macam ni je. Ujian apa, benda-benda online, ujian online semua ni, semua mengharapkan kau punya kejujuran je. Okay, kalau kau tak jujur, dah itu kau punya pasal lah. Tak adalah cikgu nak pergi selidik kau meniru. Buka buku kan? Buka buku sendiri kan? Kau ni malas lah benda tu. Lagi-lagi awak dah form 5. Okay, so bab-bab keberkatan, bab halal, bab haram, bab berkat, bab tak berkat, belajar tu semua dah dalam kepala otak kau. Tak ada masalah dah. So itu malas cakap. Kenapa saya macam ni? Sebab ada yang kantor meniru juga. Ada form 4 ada. Yang lagi best ni macam nak meniru tapi tak pandai, nak menggoogle jawapan tapi macam tak tahu lah nak cakap, kantor bodoh lah cerita dia kan. Teacher, soalan senang je, soalan electron arrangement je pun. Soalan electron arrangement. Lepas tu, jawapan dia, tahu jawapan dia adalah, jawapan dia electron arrangement of sodium contohnya. Dia bagi macam ni tau, dia bagi jawapan 1s 2 2p 2p 4 ke 6 macam tu lah, which is ini benda ni orbital ni semua ni, ini pernah ke teacher ajar? Tak pernah. Kenapa? Sebab ini syllabus university, tahu tak? Ni syllabus university. Lepas tu kau copy jawapan kau ini. Geramnya. Lepas tu kau kata kau tak meniru. Lagilah teacher sakit hati. Tahu tak? Tu nama dia. Teacher tak cari tapi terjumpa sendiri. So macam tak pernah pun belajar, tak pernah pun ajar macam ni. So kata yang macam tu, so teacher kata benda-benda bab-bab berkat ni kau jangan main-main. Okay, bab-bab menipu, jujur, amanah. So awak boleh fikir sendirilah dalam menuntut ilmu tu. Biar kau bodoh tak apa cikgu boleh ajar. Jangan kau membohong, jangan kau menipu. Sampai bila pun tak berkat. Maksudnya, oh markah ni, dah lah meniru. Lepas tu fail juga lepas tu. Mana nak dapat ni berkatnya? Sama je. Okay, so teacher harap sangatlah untuk awak-awak form 5 ni. Cuba arrangekan masa elok-elok. Okay, kalau tak boleh, kena pandai. Kita yang boleh arrange masa kita sendiri. Okay, bahagikan masa. Mana nak buat homework, mana nak buat assignment, mana nak study. Bahagikan masa. Okay, maksudnya bukan maksudnya awak. Macam cici katalah, bila nak membahagikan masa tu, nak tak nak awak kena berkorban. Maksudnya berkorban bila? Korbanlah masa tidur kau. Korbanlah masa kau main game. Macam tu. Okay, cici ni nak cakap pun mengah. Kau tahu tak? Alright, okay. So, this is untuk tindakan isotermik. Dia macam summarize lah. Ni summarize je. Okay, energy needed to break the bond in reactants is less. Okay, bond breaking absorb less energy because the bonds of the reactant particles are weak. However, the form of the product, more energy is released because the bond of the product are stronger. So, ni tak ada apalah. Okay, the energy change of the reaction is the sum of energy for bond breaking and bond formation. Okay, type of reaction, the total energy released from bond formation. Okay, total energy released from bond formation is greater than the energy absorbed from bond breaking. Sebab tu kita panggil dia sebagai exothermic. Okay, so dia adalah negative sign. Okay, ini adalah untuk endothermic, dia terbalik je. Okay, bond breaking. Ni nota ni pun teacher dah bagi dekat awak dalam waklet. Kalau kau buka lah, kalau kau tak buka, bergabung kat situ je lah. Okay, this is the application of exothermic. Tengok cold packs. Cold packs ni yang macam jelly-jelly tu kan, yang dalam paket tu. Okay, contain chemical that react to give off heat. Okay, give off heat maksudnya dia akan absorb heat kan. Bila dia absorb heat, dia akan sejuk lah. Dia akan rasa sejuk. Okay, help to reduce high temperature, help to reduce swelling. Okay, kalau hot pack pula, dia contain chemical that akan absorb heat. Okay, kalau dia absorb heat maksudnya dia akan rasa panas lah. Okay, dia akan rasa panas. Benda tu akan rasa panas. Reactant kat dalam dan produk tu dia akan rasa panas sebab dia absorb heat. Okay, help to warm up something, help to lessen the pain of ache muscle. Okay, so contohnya macam ni lah. Ni macam soalan dia boleh keluar macam application ni soalan-soalan objektif kan. Contohnya macam ni. Apa dalam ni? Okay. Okay. When the cold pack is squeezed, okay, a plastic tub containing substance
X akan break and mix with water, the pack instantly get extremely cold. Okay, so what is substance X? Okay, so kalau macam ni kan, jawapan dia tak ada lain lah, mesti ammonium nitrate. Okay, so kalau cold pack ni ingat ammonium je. Okay, selalunya benda-benda yang endo ni ingat ammonium. Ha, tu cara teacher lah kot, sebab lebih ammonium tu selalu ada kaitan dengan cold pack. Alright, tu contoh kalau soalan application macam tu lah. Alright. Okay, so itu adalah 3.1 which is kita punya pengenalan. Kelas awak habis kau apa eh? 11 suku eh? Betul ego. Okay, 11 suku. Alright, so cuba tengok sekejap page 119. Okay. Okay, nombor satu tu. That is what we call, okay, kalau ada equation yang hujung dia, tengok tak self-assess 3.1, okay, delta H is equals to positive 540 kilojoule per mole. Okay, maksudnya tindak balas tu adalah? Endo. Endothermic. Alright, okay. So, draw the energy level diagram for the reaction. So, bila nak draw energy level diagram, ingat the first step is draw, step dia ada dekat page 118. Draw an arrow upwards. Okay. Draw an arrow upwards. Lepas tu, labelkan sebagai? Energy. Energy. Okay. So, kalau dia endo, bermaksud dia naik ke turun? Tangga? Naik. Naik. Okay, macam ni. Okay, lepas tu dia kata delta H dia adalah, okay, naik ni mesti kena ada arrow kan kat sini. Haa, macam tu. Okay, delta H dia adalah positif 540 kilojoule per mol. Okay, lepas tu dia punya reactant dia adalah CaCO3. Okay, dan produk dia adalah CaO S plus CO2G. Okay, write three statement that can be obtained from the energy level diagram. Okay, so apa statement awak yang awak boleh tengok pada sini? Apa benda yang awak boleh tengokkan? Cakap dia endothermic boleh ke? Boleh. So, tu adalah satu benda yang boleh nampak daripada reaction ni. So, boleh cakap the reaction is endothermic. Absorb lagi? Absorb heat. Energy release tu teacher. Lagi sikit. Macam mana nak buat ayat? Teacher. Ha. Absorb heat betul eh? Kalau you cakap, dia macam bila you sebut endothermic dengan absorb heat, dia adalah poin yang sama. Maksudnya kalau you kata sini endothermic, kata the reaction absorb heat from surrounding. Okay, so you akan dapat satu point je sebab dia adalah benda yang sama sebenarnya. Ha. So teacher, sama ada you kata absorb heat ataupun dia kata endothermic. Okay, lagi? Heat. Apa heat? Heat energy. Heat energy absorb is higher. Heat energy absorb is higher. Is higher than heat energy release. Nak kena cakap tu breakbone tu kena cakap juga lagi. Itulah. Kalau macam tu kena cakap lah. Maksudnya awak kena cakap lah heat energy absorb for bond formation is higher than heat energy release. Bukan. Heat energy absorb. Betul kan? Heat energy absorb for bond breaking. Betul? Betul. Is higher than heat energy release to form. Release for bond formation. Boleh? Lagi? Pasal total energy quantum dia teacher. Boleh? Dia cakap apa? Total energy content of product is lower teacher. Product is higher. Kita tengok kat sini. Boleh lah, maksudnya the energy
of product is higher than energy of reactant. Reactant. Pun boleh juga. Ha. Ataupun you boleh cakap apa? You boleh cakap, so this is kasi. Okay, you boleh cakap one when 1 mole of calcium carbonate is apa? Decompose kan. Okay, 1 mole of calcium carbonate is decompose, dia akan absorb heat sebanyak apa? 540 kilojoule. 540 kilojoule. Okay, sebab apa awak kena ingat? Okay, delta H ni adalah sama ada heat absorb ataupun heat release when 1 mole of reactant is react ataupun 1 mole of product is formed. So kita boleh sebut sama ada kita sebut reactant ataupun product. So kat sini teacher sebut reactant. Okay, so bolehlah keluarkan apa benda yang daripada energy level diagram tu, apa yang kita boleh nampak dan kita boleh keluarkan. Okay, alright. Write 3 statement that can be obtained from the energy level diagram. Okay, bermaksud awak tak boleh katalah temperature increase sebab itu adalah observation. Awak tak boleh cakap lah container become hot, that is container become cold, sebab itu adalah observation, bukan daripada energy level diagram tu. Kita boleh rasa pula energy level diagram tu sejuk. Alright, okay, so rasanya that is all for apa? 3.1. Okay, 3.1. Siapa yang ada buku, siapa yang ada apa? Ada handout yang dah print. Okay, ataupun yang tak print pun boleh tengok baliklah benda-benda ni. So kat mana nak tengok benda-benda ni? Tengok balik dekat nota yang teacher bagi kat Wakelet. Okay, so ada. Semuanya benda yang sama je yang teacher bagi nota tadi. So energy level diagram ni, okay, construct energy level diagram, cubalah buat. Tak print pun tak apa. Maksudnya salin je lah kat buku. Kena rajin lah. Nak berjaya ni, kena rajin. Okay, kena ada usaha. Kau tak boleh anggap kejayaan tu datang bergolek macam tu je kat rumah kau. Datang by post, tak ada. Okay, nak tak nak, kena ada effort untuk berjaya sendiri. Right? Okay. Sekejap eh. Okay, ni yang tadi. Okay, ni masuk heat of reaction. Heat of reaction is 3.2. So, macam ni. Okay, ni dah bagi dah sebenarnya jawapan kat sini. Okay, macam ni kan. Sekejap kan, kita habiskan sikit. Okay, the reaction between carbon and oxygen to form carbon dioxide is an exothermic reaction. When 1 mole of carbon react with 1 mole of oxygen to produce 1 mole of carbon dioxide, a quantity of 400 kilojoule of heat is released to surrounding. The total energy content of the reactant is higher than the total energy content of the product. The temperature of reaction surrounding will increase. Okay, itu sahaja cara untuk awak interpreting lah. Okay, alright. Rasanya tu sahaja. Panik lah apa? BM. Okay. Alright, BM combine semua ke? Cikgu Rahman cakap 4 kelas.